Bismillahirrahmanirrahim. I solemnize, dear leader, Ayah Muhammad Salowa to you with the mahar gold ring, one gold ring in cash. I accept the nikah Ayah Muhammad Salowa with the mahar one gold ring in cash. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Pelakon Fadlan Hazim selamat bergelar suami kepada wanita pilihannya iaitu Ayah Muhammad Salowa 29 dengan sekali lafaz kira-kira pukul 10.27 pagi Ahad. Majlis pernikahan pasangan ini berlangsung di Masjid Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Fadlan atau Fadlan Hazim Anwar 31 dinikahkan oleh pendaftar nikah cerai rujuk Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi Muhammad Fairuz Sadri. Meluahkan rasa syukur, Fadlan lega akhirnya urusan pernikahan dengan wanita warga Kazakhstan itu dipermudahkan. Syukur semua berjalan lancar, selama 7 bulan uruskan majlis akhirnya selamat bergelar suami, banyak yang perlu dilakukan untuk bernikah, terutama dari segi dokumen, katanya kepada M-Star. Pada majlis berkenaan, Fadlan menyerahkan mas kahwin sebentuk cincin emas dan menyerah 5 dulang hantaran kepada pengantin perempuan. Dalam acara serba ringkas itu, hanya keluarga serta teman rapat sahaja yang hadir meraikan kedua mempelai, manakala keluarga Ayan tidak hadir pada majlis berkenaan. Resepsi pasangan ini akan diadakan pada Oktober di Kuala Lumpur. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.